Sirik dipenjara dan dibebaskan kira-kira 2 minggu lalu selepas mempunyai 5 rekod jenayah lampau. Lelaki berusia 25 tahun itu mengulangi semula aktiviti jenayah. Dalam tempoh 7 jam saja, dia melakukan 6 kes ragut di kawasan Padang Besar pada 5 Januari lalu. Menurut Ketua Polis Perlis, Dato' Aziz Syam alias, kesemua mangsanya adalah penunggang motosikal wanita berusia antara 17 hingga 39 tahun. MO dia, bila motor tu berhenti ataupun mempelahankan ke apa semua tu, dia dah mungkin dah target. Dia, yalah, orang nak buat kerja tu kan. Dia tengok awal pagi ramai orang berurusan kan. Dia tengok perempuan yang ada naik motor berharga pun, so dia akan approach. Sampai dekat je dia ambil lah apa yang dapat dicapai tu. Suspek direman selama seminggu berakhir 13 Januari ini. Dato' Aziz Syam alias bercakap kepada media selepas perhimpunan bulanan di IPK Perlis di Kangar. Dalam kes berasingan, polis sedang memburu seorang suspek utama, lelaki 25 tahun terlibat kes pecah rumah di Kangar. 3 rakannya dalam kes berkenaan telah ditahan.